Alhamdulillah kita kembali bersama untuk mengisikan satu pengisian wawancara Betul. yang akan kita bawakan bersama dengan Auda seperti yang telah kita kongsikan sebelum ini, sebentar tadi. Kita mengongsikan mengenai dengan wawancara persediaan menjelang pemulaan Sesi Persekolahan Bagi Penggal Pertama Tahun Akademik 2026 Alhamdulillah, ada semua yang kita bawakan untuk pagi ini Sudah bersedia di Studio Jubli Emas TV pada pagi ini ya Nat Betul sekali, terus mm. saja kita perkenalkan kepada penonton-penonton yang bersama pada pagi ini Di sebelah kiri Nat, kita ada Cikgu Alexander Bin Badam, Pemangku Pengetua Sekolah Sukan mm. Dan di sebelahnya kita ada Yang Mulia Cikgu Abdul Wafisiyah Bin Abdullah Siyah Merupakan mm. Superintendent 3 Jabatan Sekolah-Sekolah Kementerian Pendidikan Didikan. Assalamualaikum dan selamat pagi keduanya. Selamat pagi. Alhamdulillah. Hmm. Jadi bersama dengan kita pada pagi ini, tidak sabar untuk kita bedahlah topik ini. Uh, kerana hmm. hujung tahun memang sangat sinonim kan, Cikgu? Uh, hmm. Kita kembali semula ke sekolah, ingin bercerita tentang persiapan. Jadi pertama sekali, nak ingin tanyakan dulu kepada uh, Cikgu Alexander berkenaan dengan hari pertama persekolahan. Difahamkan kalau tidak silap hari Sabtu ini, Cikgu. Ya? Uh, penggal Persekolahan ya. akan mula 3 uh -huh. hari bulan Januari 2026. Jadi, mungkin Cikgu sendiri boleh uh -huh. kongsikan uh, perancangan pihak sekolah sebenarnya untuk memastikan pembukaan sekolah sesi 2026 ini dapat berjalan dengan lancar. Silakan, Cikgu. Jadi, uh, selamat pagi. Selamat, selamat pagi, sejahtera. Kembali. Uh, bagi memastikan uh, hari pertama Penggal Persekolahan sesi 2026 yang akan bermula pada 3 Januari ini berjalan dengan lancar. Uh -huh. Uh, pihak sekolah uh, telah membuat perancangan awal uh -huh. yang menyeluruh, merangkumi ha, aspek-aspek seperti pentadbiran, uh, akademik, uh, kebajikan pelajar, serta kesiapsiagaan warga sekolah. Uh -huh. Antaranya termasuk uh, penyelarasan uh, jadual waktu, uh -huh. uh, penugasan guru-guru untuk ano. Uh, uh, Tiga ribu bulan ini, yeah. persediaan bilik darjah uh, awal sudah tu di uh, no, rancang dan kemudahan asas serta penggunaan sistem uh, pengurusan digital uh, seperti penggunaan uh, OneDrive, mm. uh, WhatsApp. Uh, jadi untuk menyampaikan maklumat-maklumat kepada guru-guru apa yang akan di, uh, dibuat uh, pada tiga uh, ribu bulan dan lima an tersebut. maklumat-maklumat uh, pelajar uh, dimasukkan dalam sistem digital uh, untuk supaya guru-guru uh, senang untuk uh -huh. mengakses. Uh. Uh, di samping itu juga penekanan turut diberikan kepada amalan sekolah hijau. Uh, kebersihan seperti pengurusan, pengurusan alam uh, persekitaran sekolah yang bersih dan selamat. Uh -huh. Ini selaras dengan komitmen terhadap kelestari, uh, kelestarian alam sekitar iaitu Sustainable Development Goal SDG 13 Pertubuhan Bangsa-bangsa Bersatu. Yep. Hmm. jadi itulah dia sedikit sebanyak muka lima. Terima kasih cikgu ya telah pun berkongsi bersama. apa yang menarik untuk Nat sendiri mendengarkan muka lima tadi adalah bila mana cikgu-cikgu pun sudah awal membuat persiapan kelas ni cikgu eh. Ya. Jadi bila mana kita terfikir kadang cikgu ini bukannya sebulan penuh itu bercuti. Tidak sebetulnya. Oh, banyak lagi kerja mereka lakukan untuk menjadikan persiapan ini, perancangan ini berjalan dengan lancar untuk pembukaan penggal baru. Sekolah. Ya, guru-guru pun juga sudah bersedia untuk tahun baru 2026 ini apabila kita mengetahui 3 hari bulan Januari memang hari pertama persekolahan baru akan dibukakan. Jadi untuk soalan seterusnya, ada beberapa hari lagi ya Cikgu ya untuk kita ni akan melangkah ke sesi pertama persekolahan. Apakah pula persediaan awal yang boleh membantu pelajar memulakan sesi persekolahan dengan lebih yakin dan bersemangat. Kita tanyakan kepada uh, Cikgu Lezanda. Antara persediaan awal yang diberi perhatian ialah membantu pelajar-pelajar menyesuaikan diri dari segi mental, mm -hmm. emosi dan akademik. Uh, ini termasuk uh, sesi orientasi dan taklimat awal. Dan untuk pelajar-pelajar yang baru yang uh, kalau sekolah menengah pelajar akan memasuki tahun tujuh, ha. Mm -hmm. Uh, sesi pengenalan kepada guru-guru siapa yang akan mengajar mereka pada tahun hadapan dan juga peraturan-peraturan uh, sekolah uh, apa yang patut di, ano, diikuti oleh pelajar-pelajar berkenaan. Mm -hmm. uh, selain menekankan kepada penggunaan uh, platform pembelajaran digital bagi membiasakan pelajar-pelajar dengan kaedah pembelajaran abad ke-21. Uh, pendekatan awal ini uh, adalah menyokong matlamat SDG 4. Uh -huh. uh, saya cakap mengenai dengan SDG ya. Uh -huh. Ini menyokong SDG 4 iaitu memastikan pendidikan berkualiti dan uh, inklusif dan saksama. Selain memupuk nilai-nilai seperti disiplin, uh, adab dan akhlak mulia selaras dengan uh, prinsip Uh, MIB Melayu Islam Beraja kita ni. Mm -hmm. Terima kasih Cikgu. telah pun berkongsi bersama. Itulah dia ya di antara persiapan sebenarnya uh, untuk menjadikan anak-anak ini kembali ke sekolah dengan lebih yakin dan bersemangat lagi. Yeah. Nilaiza. Uh, oh. Jadi sebenarnya di sini juga. Uh, ada kesempatan kita masih bersama dengan Cikgu Alexander ini dan mm -hmm. uh, ingin tanyakan pula. Uh, rasanya kalau kita melihat role ataupun peranan ibu bapa dan guru yeah. memang setiap satunya memainkan peranan. Betul, betul. Cikgu ya. Yeah. Uh, ibu bapa memainkan peranan untuk di, di rumah, uh, Cikgu memainkan peranan jadi ibu bapa di sekolah. Uh, yeah, jadi uh, di sini kita ni ingin cuba untuk bincangkan sedikit sebanyak. Bagaimana sebenarnya kerjasama di antara guru-guru dan juga ibu bapa ini uh, dapat Membantu anak-anak menyesuaikan diri untuk minggu pertama di awal persekolahan, kerana kita tahu penyesuaian itu yang sebenarnya agak sedikit lebih rumit. Hmm. Jadi perlunya ada kerjasama di antara guru dan juga ibu bapa. Bagaimana pandangan Cikgu tentang hal itu? Ya betul. Jual pelajar-pelajar ini memerlukan sokongan yep. antara ibu bapa, pihak guru juga hmm. dan masyarakat. Jadi kerjasama erat antara ibu bapa dan pihak sekolah sangat penting dalam membantu pelajar menyesuaikan diri pada minggu awal persekolahan ini. Ibu bapa digalakkan untuk berkomunikasi secara berterusan dengan pihak sekolah melalui saluran rasmi dan platform digital yang disediakan. Bagi membolehkan perkongsian maklumat serta mendapat maklum balas dengan uh, segera mengenai al-hewal sekolah. Mm -hmm. Selain itu, uh, ibu bapa juga memainkan peranan penting dengan memastikan kehadiran. Uh, ini amat pentingnya kehadiran pelajar pelajar, uh, kebajikan dan kesiapsiagaan anak-anak dipantau mm -hmm. sejak dari rumah sebelum ke sekolah. Uh, termasuk uh, bangun uh -huh. pagi awal uh, untuk sampai ke sekolah uh. lebih awal. Uh, termasuk juga memastikan pelajar-pelajar ini mendapat rehat yang mencukupi serta uh, memantau penggunaan uh, peranti digital, uh, telefon bimbit, uh -huh. uh, agar tidak mengganggu waktu rehat pelajar-pelajar berkenaan. Uh, sokongan ini. mencerminkan konsep tanggung jawab bersama dengan mendidik generasi berilmu, berakhlak dan berdaya tahan sejajar dengan objektif strategik Kementerian Pendidikan SDG 3 kesehatan dan kesejahteraan serta nilai Melayu Islam Beraja MIB yang menekankan peranan keluarga, masyarakat dan institusi pendidikan dalam pembentukan sahsiah generasi muda kita ini. Mm -hmm. Alhamdulillah. Jadi kalau kita melihat secara menyeluruh juga sebetulnya ibu bapa, guru-guru memang memainkan peranan penting lah untuk menyorang, melihat perkembangan anak-anak yang bersekolah. Dan untuk itu juga mengenai dengan kehadiran. Cikgu Alessandra dah menyentuh mengenai dengan kehadiran sebentar tadi. Namun tentang kehadiran pelajar ini, kita ingin bertanya kepada Cikgu Abdul Wafi. Mengenai dengan kehadiran pelajar pada minggu awal persekolahan ini agak penting sebetulnya kan Cikgu? Jadi mungkin bagaimana ia selari dengan akta pendidikan wajib? Mungkin Cikgu dapat kongsikan. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat, selamat, selamat pagi. Uh, terima kasih di atas soalan tersebut. Mm -hmm. Okey. Ya, Insyaallah tahun depan uh, tiga hari bulan uh, ramai ni pelajar akan bermula memulakan persekolahan pelajar tahun tujuh pelajar berpindah sekolah uh -huh. uh, pelajar prasekolah juga termasuklah uh -huh. uh. so uh, kehadiran pelajar pada minggu awal persekolahan adalah amat penting uh, kerana ialah fasa penyesuaian yang penting kerana ia uh, akan melibatkan Uh, apa membentuk apa asas uh, disiplin uh, pihak sekolah akan menyentuh kepada pelajar-pelajar mengenai ah uh, hala tuju pembelajaran mm -hmm. uh, ekspektasi pencapaian akademik dan juga yeah. disiplin uh, dan uh, hari pertama atau minggu pertama persekolahan penting juga disebabkan disinilah uh, di sinilah ataupun masanya sekolah uh, menerangkan balik kan lama bercuti mm -hmm. so Uh, peluang bagi pelajar untuk mengingatkan semula, okay? Rutin-rutin pembelajaran, jadual waktu, uh, penyelesaian uh, awal terhadap persekitaran sekolah. Kadang-kadang ada masa cuti, ada pembaikan, mm. ada perubahan mm. uh, warna cat sekolah berubah. Yeah. Uh, so uh, di samping itu, mingguan ini pun memberi peluang kepada guru-guru uh, untuk mengenal pasti keperluan pelajar-pelajar apa yang uh, perlu disediakan sebagai sokongan awal kepada pelajar-pelajar termasuklah yang uh, cikgu Alexander uh, penggunaan platform uh, pembelajaran digital yang telah disediakan di sekolah masing-masing mm -hmm. Okay, dan dari segi dari segi sudut perundangan uh, uh, kita ni ada akta pendidikan wajib Negara Brunei Darussalam yang mana menegaskan uh, pendidikan sebagai tanggungjawab bersama, and then ia juga uh, menyokong uh, SDG yang empat uh, yang juga Elix yeah. berucap ya, yaitu mm -hmm. pendidikan berkualiti. Uh, SDG yang empat ni ialah dari uh, United Nation, mm -hmm. bangsa-bangsa bersatu, uh, mm -hmm. Strategic Development Goals, okay. Uh, which is also uh, memastikan akses yang pendidik, pendidikan yang inklusif, saksama dan berkualiti untuk semua uh, SDG4 ni uh. Dan di samping itu kehadiran yang konsisten uh, membantu memastikan tiada pelajar tercicir dan menyokong hasrat negara kita ni untuk melahirkan Uh, generasi berilmu dan berdaya saing. pada mm. uh, kira itu saja untuk yang tu. Baiklah terima kasih Cikgu Wafi di atas perkongsiannya. Memang nak sangat setuju juga dengan Betul. apa yang telah pun dikongsikan Cikgu Wafi sendiri. Mm. Uh, apa kehadiran anak-anak di sekolah, kehadiran pelajar-pelajar di sekolah. Kita ingin memastikan ia konsisten. Yeah. Supaya seperti yang Cikgu katakan tiada yang tercicir. Uh -huh. uh, ah yeah. jadi kita ingin memastikan hal tersebut. Jadi bercerita tentang ataupun menyentuh tentang aspek itu, kita ingin Tanyakan pula, usaha yang berterusan bukan sahajanya orang dari inisiatif pelajar itu sendiri. Tapi apa sebenarnya di antara usaha-usaha berterusan Jabatan Sekolah-Sekolah dalam menyelaras penyediaan sekolah? Kita tanyakan kembali untuk Cikgu Wafi. Bagaimana Cikgu? Okay, Alhamdulillah. Uh, dari hasrat usaha berterusan ini, uh -huh. uh, komunikasi berterusan di antara Jabatan Sekolah-Sekolah dan setiap sekolah sekolah kerajaan uh -huh. peringkat rendah, menengah dan juga tingkatan 6 adalah kunci utama dalam uh -huh. hal ini. Okey. So komunikasi dua hal ini memudahkan jabatan susur sekolah, sekolah untuk melaksanakan penyelarasan yang berterusan. Uh -huh. perancangan strategik eh perancangan strategik, pemantauan kesiapsiagaan sekolah ya. Uh, serta Penggunaan data dan sistem digital yang guna pakai oleh sekolah uh -huh. uh, sentiasa jabatan sekolah berhubung dengan pihak sekolah untuk mendapatkan uh, manfaat, yep. ya, terutama untuk pelajar, guru-guru uh -huh. dan ibu bapa juga. Uh -huh. Okay, uh, dan of course lah uh, usaha ini memastikan uh, apa jua sumber, sumber kewangan ke atau bukan kewangan uh, dan kemudahan bagi guru, pelajar dan apa-apa yang uh, dirasakan perlu bagi sekolah tersebut uh, akan diagihkan secara lebih cekap dan lebih berkesan, uh, efisiensi. Uh. Dan di samping itu, um, jabatan sekolah-sekolah uh, turut menggalakkan uh, amalan dan inisiatif uh, pihak sekolah. Uh, ke arah persekitaran sekolah yang lestari, yang mesra alam, ha? seperti uh, sekolah yang hijau, sekolah mm -hmm. hijau, ha? green mm -hmm. school. Okay, uh, di semua peringkat sekolah lah, uh, tiket kira rendah, menengah uh, dan sebagainya. Uh, justru dilihat uh, apabila sekolah mengamalkan ataupun membuat inisiatif tersebut, ia lihat sebagai komitmen mm -hmm. ha? kepada pembangunan yang mampan dan melihat kepada kebaikan untuk masa depan Pelajar-pelajar ataupun generasi masa depan yang akan datang. Betul sekali. Itu yang sebenarnya ingin kita fokuskan nih, Ramizan. ya? Mm -hmm. terutama sekali untuk penonton-penonton kita yang mungkin baru saja menyaksikan, topik kita pada hari ini adalah berkenaan dengan persediaan menjelang permulaan sesi persekolahan bagi penggal pertama tahun akademik 2026. Uh, sebelum kita tanya soalan terakhir, uh, hmm. nak ingin tanya satu soalan bonus lah sedikit, uh, sedikit. Secara santai saja kita ingin tanyakan. Kadang cikgua uh, kalau anak-anak ataupun pelajar-pelajar ingin kembali ke sekolah, terutama sekali hari pertama, rasa nervous ah rasa kabak-kabaknya orang ataupun tidak kurang juga rasa malas kan datang hmm. <laughs> rasa hmm. ngalih ataupun masih holiday bluesnya orang ah masih dalam mood holiday jadi bagaimana ibu bapa dapat membagi semangat pada anak-anak ini supaya mereka dapat datang ke sekolah bukan dengan mata mengantuk ah bukan dengan jalan longlai <laughs> ah orang pun <laughs> semangat bagaimana kita mula untuk tanyakan pada cikgu Alexander dulu okay. macam mana cikgu <laughs> mungkin Uh, suruh tidur awal, lebih hmm. ya. Itu persiapan, uh, siapan. Betul siapan. Kan? uh. Ah. uh baju baju sekolah yep. di uh, sedia esok kan esok sekolah jadi uh, sedia malam ini baju uh. trikah awak <laughs> faham so. faham kita berikan orang uh, persediaan secara fizikal baju-baju dan sebagainya barang-barang yeah. uh -huh. dan persediaan mental ni yeah. ramiza seperti cikgu Elizabeth katakan katanya bagi anak-anak esok awal awal sekolah ni tidur, awal. tidur, awal, tidur awal. awal jangan bangun <laughs> akhir <laughs> jangan jangan pay payah dibangun <laughs> pay ni <laughs> uh, kalau payah dibangun ni tutup kipasnya untuk, tutup untuk tambahan adalah apa yang uh, cikgu ya. Uh, sebenarnya pada hari pertama dan kedua persekolahan, mm -hmm. sekolah-sekolah, uh, terutama sekolah sekolah di kerajaan yep. memang sudah menyediakan aktiviti-aktiviti. Uh, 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 oh, belajar. Uh, belajar. Ah bukan terus belajar-belajar. No ah, no nah, okay. no. Nah, nah. Ya, tadi sudah ah uh, mensarankan kepada sekolah-sekolah untuk mm -hmm. menyediakan mm -hmm. aktiviti yang yang ah uh, yang syok, wow. yang, yang fun bukan terus Bukan terus buku-buku tu. Bukan, bukan. Tidak tidak. Insyaallah. Ha? Tunggu tunggu. Kita ada anak-anak yang mendengarkan semangat ni jadinya. <laughs> uh, <laughs> jadi pihak sekolah uh, mungkin ada uh, sudah memberikan Memberikan kepada ibu bapa Aha. ataupun pelajar-pelajar Bahawa ya, ya. Uh, buka sekolah tidak terus belajar. belajar. Uh, hmm. uh, kita ni akan. Uh, ada sesi aktiviti uh, yeah. hmm. uh, apa brainstorming uh -huh. uh, apa ice breaking sesi oh, yeah. pelajar-pelajar yang baru uh. Tahun tujuh macam uh, orientasi apa, betul eh, macam more or less uh. Uh, mini orientasi uh. oh, jadi okay, okay. iyanya uh, apa menarik InsyaAllah lah mudah-mudahan menarik minat <laughs> pelajar, pelajar untuk bersemangat yeah, yeah, uh, yeah. Uh, buka sekolah ni semangat eh jumpa kawan-kawan uh -huh. uh. uh, ada aktiviti yang fun yep. yang yang seronok hmm. uh, so dan selepas tu baru tah bertemu lah uh, mungkin belajar. bulan belajar. Alah, orang kita ni panggil manas keninjen ba. Ah, manas ah. keninjen. <laughs> lah. Lebih lebih lagi kan tiga hari bulan Januari ah. ni hari kalau, Sabtu. Kalau ah. belajar ah. Tahun, tahun tujuh. Yeah. Uh, Dorang ini, anu you know, kan, dari different school. Ya, oh, uh, betul. Baru kan kenal kenalan. sekolah uh, mm. baru. School. Jadi uh. di sana, anu you know, pengenalan. Oh. Uh, masa uh, hari pertama tu, mm. yeah, uh, yes. masa aktiviti itu dijalankan. Yep. Uh, Oh, penyesuaian betul. diri dengan kawan-kawan. Wow. Pasal uh, sekolah rendah, apabila mm -hmm. uh, tahun 6 kan, mm -hmm. uh, mereka di kawasan kampung istilahnya kampung mereka. Uh -huh. Tapi apabila berpindah ke sekolah menengah, mm -hmm. ia bercampur dengan pelajar-pelajar yang dari berbeza okay, background, mm -hmm. kampung lain-lain, oh. mungkin lain. So tak sebabnya ada yang seperti katakan mini orientasi mm -hmm. untuk. Uh, ice breaking hmm. supaya dok kenal mengenal mungkin ada yang kenal kalau dia oh. bersaudara yeah, tapi kalau yeah. yang baru berjumpa ah, macam ah. baru berjumpa ai siapa ni ah. Ah. so sekelas lagi kan? so tadi <laughs> di diadakan di sesi aktiviti-aktiviti okey okey lah juga kan best game pada zaman dulu kan <laughs> ah. tapi beginilah ini adalah satu inisiatif yang sangat bagus tepat ah. sekali. Keras, betul sekali nak sangat hmm. setuju dengan apa yang cikgu-cikgu kita kongsikan eh cikgu Tujobanara memanglah oh, kan betul lah jadi nyonya orang pada awal-awal tu kita ni biar beradaptasi dulu mm -hmm. untuk anak-anak mm -hmm. ini berkenaan dengan sekolah mereka. Ya, alhamdulillah sangat seronok sekali untuk tadi dengarkan perkataan sobat Untuk terakhirnya sebelum kita menutup wawancara pada pagi ini ya, cikgu ya, mungkin dapat kongsikan pesanan dan juga harapan kepada pelajar dan juga ibu bapa sebetulnya serta penjaga untuk uh, pen pembukaan sekolah sesi tahun 2026 ini. Mungkin Kita mulakan dari tuan cikgu Abdul Wafiq. Sebagai pesanan, pihak Kementerian Pendidikan berharap agar para pelajar akan dapat memulakan sesi persekolahan 2026 dengan semangat yang baru, sikap positif, disiplin yang baik serta berkesediaan untuk memanfaatkan peluang pembelajaran dan juga bersungguh-sungguh untuk menuntut ilmu, ilmu pengetahuan Tahun depan nanti, hmm. dan sampai itu uh, untuk jua menambah baik uh, sahsiah dan nilai murni masing-masing. Okay. Uh, ibu bapa jua uh, diharapkan terus berperanan sebagai rakan strategik pendidikan dengan memberikan sokongan moral, uh, sokongan moral, uh, pemantauan yang berturusan dan galakan uh, yang baik kepada anak-anak. Amerika. Uh -huh. Dan uh, di samping itu uh, ibu bapa diharapkan sentiasa berhubung rapat dengan pihak sekolah bagi apa jua permasalahan dan kerisauan. Uh -huh. uh, dan uh, melihat kepada kerja, dengan kerjasama erat di antara sekolah, ibu bapa dan pelajar, mudah-mudahan kita ni bukan sahaja dapat memastikan pembukaan sekolah yang lancar, uh -huh. malah menyumbang kepada maklumat jangka masa panjang negara iaitu maklumat pertama negara iaitu melahirkan rakyat yang berpendidikan, berkemahiran tinggi dan berjaya menjelang tahun 2035. Mungkin itu saja. Kita harapkan mudah-mudahan semangat cikgu. Cikgu yang bersemangat. Ni. Yeah. Uh, jadi pelajar-pelajar uh, kita pun dapat rasakan, dapat ambil inspirasi dan semangat tersebut untuk pembukaan persekolahan pada hujung, uh, pada hari Sabtu ini, 3 yeah. bulan Januari. Itu adalah pesanan daripada cikgu Wafi. Bagaimana pula dengan cikgu Alexander? Yeah. Silakan cikgu. Mm. Jadi uh, cikgu. pesanan saya kepada pelajar-pelajar, Anggaplah sekolah ini uh, rumah kedua bagi pelajar-pelajar. Jadi jangan takut, jangan risau. Uh. Mm -hmm. uh, sekolah ini memang, anda uh, memang fun. Mm -hmm. uh. Uh, jadi untuk pihak ibu bapa, uh, pihak ibu bapa uh, mudah-mudahan uh, bantulah anak-anak uh, bis kita untuk lebih bersemangat, uh, berilah uh, apa ni? semangat kepada anak-anak hmm. nasihat bahawa pendidikan ini adalah penting bagi masa depan anak-anak Hmm, Alhamdulillah. Itu dia. Alhamdulillah. Sangat bersemangat sekali untuk kita ni berdua mendengarkannya ya. Kita mengharap juga penonton Di luar sana juga dapat mengambil maklum dan untuk itu wawancara sudah berakhir sampai di sini saja. Uh, jadi kita ucapkan terima kasih atas masa, peluang ya, dan juga tenaga yang telah diberikan untuk bersama dengan kami di Studio Jubli Emas TV pada pagi ini. Untuk itu Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam.